generasi berganti generasi. Red Giants masih teguh berdiri. Kegemilangan yang pernah dikecapi tak mustahil untuk kita ulangi. Jadi Sharon Kalam dan juga Mehmet Durakovic menjulang Piala Malaysia untuk pasukan Selangor melengkapkan misi 33 mereka. Kini, kami bersedia menjulanginya. Eh, dah sejak bila pakai spek tu? Oh, macam dia nampak lagi net lah. Dah tu masuk Selangor FC. Buka baju S tau. Kenapa? Siapa? Sakit gigi. Sakit gigi? Masa Kos? Masa Kos? Makan durian banyak sangat ni Kos. Makan durian banyak sangat ni. Saya dah cakap dah. Ada pisang lah. Siapa sakit gigi makan durian? Ada pisang lah sebab ni. Ram always dengan dia punya check your weight. Check your weight. Aduh. Sleepy, ya?
Sekejap lah. Sekejap. Weh, nama-nama. Ha? Abang kau elo. Ya abang kau. Wei, dah buka. Cekau buka, cekau buka lama. Kalau buka lama. Wei, adik abang ke. Ah, cuma dia dah kering jelah. Go. Okay. Oh, kita bayangkan game dah start. Nanti saya ni macam bola lah. So kalau saya ke sini, so pandang sini, pandang sana. Okay. So nanti bila saya berlari ni, nanti akak macam pandang bola. Macam dia ke sana pula. Faham tak? Jarang bola, bola ada bicep. Jarang bola hitam. Oi. So right, so hari ni kita ada special shooting untuk DG. So kita ada siapa-siapa yang ada pengguna DG, dia ada My DG Rewards tau. Daripada situ dia boleh beli DG punya tiket, ada VIP dengan ada buy one free one. So siapa yang beli tu dapat orang kata apa, user DG experience lah dekat Seri Shah Alam ni. So sekejap aku ceritakan macam mana penggunaan dia. So kita ada kolaborasi baru di antara DG DG Telco dengan FAS. So, siapa yang beli dekat apps My DG tu, dia boleh dapat buy one free one ataupun boleh dapat VIP grandstand. So korang boleh duduk dekat grandstand, so tengok game macam VIP. Korang disediakan orang kata apa, parking. Disediakan parking. So korang tak payah risau lah nak datang lambat ke apa, sebab ada memang ada parking tersedia untuk korang. Bang, DG VIP bang. Okey bang. Alright, terbaik. Tengok abang ni pun tahu siapa VIP DG dia bagi. Thank you bang. So korang boleh masuk terus parking dalam dekat kuadran B. Okay, sebelum kita pergi jauh, aku nak cerita macam mana cara korang beli ataupun dapatkan orang kata apa, VIP pass DG untuk perlawanan yang akan lepas ni pun. Hari ni perlawanan PDM, lawan PDM lepas ni pun akan ada. First, korang kena pergi ke MyDG punya app. So sebagai pengguna DG, korang dapat lah kalau mencari. Korang akan dapat, nampak dia tulis tu PDRM match VIP pass ni untuk game PDRM lah. Lepas ni akan ada lagi. Okay, lepas tu korang tekan beli, korang akan keluar page ni pula tau. So daripada page ni, korang beli, korang dah beli, korang dah bayar. So korang akan dapat awesome, you have purchased your reward. So korang dah beli lah. Korang dapat QR code macam ni. Tapi QR code yang korang dapat ni dekat apps tu, tu sebenarnya untuk korang guna untuk redeem tiket. So korang boleh datang dekat counter A7 so counter, so tebus tiket dengan brother ni. So daripada sini korang dapat tebus lah tiket tu. Okay, senang je, tak susah pun. Aku dah dapat tiket untuk game malam ni lepas aku redeem. So jomlah kita masuk beramai-ramai. Oh, serius no yang kau yang tiket ni, serius no, tak nak tanya senyum. Kenalah merah kuning kan dengan DG kuning. Saya muat, saya bib muat siot. Oh, yang tak muat dah. Walaupun mengalami kecederaan, tapi brother ni datang juga. Bro, asal kenapa kaki? Kena tackle memang pula tadi. Accident. Accident. Macam mana? Eh, boleh accident? Oh, ni? Ha. Orang langgar. Orang langgar. Tengok orang langgar, accident pun datang tak tengok bola. Semangat yang penting. Semangat penting. Rasa malam ni kita dalam PDRM apa? Apa sikit member dia? Alamak. Malam ni? Ha. PDRM ya. PDRM. Tapi PDRM menang lah, Velda. Boleh kot. 2-1. Eh, kenapa ada bolos? Ha? Sebab dia kan dengan Velda. Kita pun dengan Velda pun ni eh. 2-1 apa? Sama kan 2-1. Sama kat 2-1. So, dua brother ni 2-1. So, kita tengok awal ni macam ni. Okay, aku nak masuk dekat entrance F, which is the yellow zone. Tengok. Ini memang DG punya special khas. Memang khas untuk DG. Dia punya signboard pun DG. So, aku boleh masuk dekat sini. Komen
apabila dia membeli DG ni. So bro, sebagai pengguna DG dan membeli DG punya tiket dan dapat DG user experience macam ni, macam mana rasa ni? Saya rasa kan, bila beli tiket tu kan, macam dihargai lah. Dihargai ya? Bila datang-datang kan, okay, semua sini. Kita pun tak percaya betul ke kan? Ingat tak percaya duduk sini lah. Tak percaya lah, tiba-tiba kan. Ya, ada betul, seat, orang dah siap tanda kan. Siap ada, tempat duduk, view cantik. Raya pun dekat lah, jerit je lah. Jerit. Faiz, Faiz. Faiz Nasir! Haa, macam tu lah. Baik lah. Taylor tengok sini. Tapi tak JC pun senang ni. Tak JC lah. Agak boleh dapat lah. Dah boleh dapat kot. Kalau dekat-dekat hidup boleh ni.
rasanya persembahan tadi tu first half better, lepas tu tepi, second half tenggelam. Lepas tu senang sangat. Pas goal, dia biasa mistake yang sama. Set piece. Set piece juga tu. Lepas tu nak bounce back tu tak dapat pula. Another problem yang yang tak masih belum solve season ni. Kalau kau rasa man of the match siapa malam ni? Susah juga tu. Ni Sakunan second half tenggelam sikit. So Sandro lah pada Sandro kan. The only goal scorer kan. Video pun banyak initiate attacking betul kita tadi. Betul. Last tu sikit lagi. Dah last minute dah. Dah gosok dah apa tu? Tiang palang kan. Palang tu. Palang tu. Kalau masuk tu goal of the season tu. Kan dia punya form tu dah betul lah. Atas sikit je. Tapi apa-apa pun tu kalau punya cerita lah. Kalau kan. Tadi kita dengan Zul Gol Malaysia. Sekarang kita dengan Zul juga tapi Zul Esra Arena. Right. So as a pandangan seorang wartawan bola sepak yang pernah diban oleh Satya Nadir. Macam. So kau rasa game malam ni macam mana? Sempat juga makan Okay, game malam ni nampak tak menarik lah. Mungkin kadang-kadang licin. Tak tahu sebab betul, apa. Itu faktor juga. Tapi kalau tengok kepada persembahan di pasukan agak sedikit ambar. Saya punya list tak banyak percubaan sebenarnya. Susah kan nampak sorry. Tapi apapun. Aku faham perasaan tu. Apapun kalau nak cakap pasal tim pasukan Selangor, mereka berjaya mengekalkan aksi tanpa kalah. Itu yang penting. Dan saya percaya dengan momentum ini mereka mampu untuk lolos ke pusingan seterusnya. Tapi kalau tengok game malam ni tak ada Halim, tak ada Kapet, tak ada Michel Nguyen. Tapi Wan Kapet dengan Halim, ketiadaan mereka ni agak nampak agak sedikit kesan. Mungkin coach tak ada pilihan untuk ganti. Kalau dia ada tu mungkin boleh bagi nafas baru ataupun bagi impact yang beza lah kalau ada untuk game malam ni. Kalau yang tak tahu tu hari ni Kapet tak main sebab injured. Alim sebab wife dia deliver semalam. Dia tak baru menerima cahaya mata sulung. Cahaya mata sulung dia kan. So, bagi seorang wartawan sukan boleh sempat yang datang hari ni tengok. Macam mana? Komen game malam ni. Selangor bermain dengan agak loose di bahagian tengah. Dan sering hilang bola lah. Mungkin disebabkan Faiz mungkin baru pulih daripada kecederaan. Dan mungkin masih lagi tidak mendapat tune orang kata. Hingga mengganggu retak permainan dia. Tapi saya lihat bahagian pertahanan dia agak cepat untuk buat recover jika terlepas bola. Dan melihat pada situasi tadi pun mungkin kelebihan gol yang dipijar yang dapat tu pun disebabkan ketinggian dan mungkin hanya disebabkan oleh sepakan percuma sajalah. Dan lain-lain lagi saya lihat macam Karim Muhammad agak bagus dalam buat overlap. Dan juga serangan-serangan tadi mungkin dilihat penyudah je yang kurang. Ya betul. Kita tadi defend dah okey midfield tapi orang kata pun finishing dia yang kurang sikit kan. Finishing yang kurang. Jika kalau finishing dia kurang saya lihat mungkin 4 atau 5 gol dapat dicipta lah oleh pasukan Selangor. Namun saya rasa perkara itu mungkin akan diperbaiki oleh jurulatih dan sudah semestinya. Macam biasa Selangor dilihat mula-mula ni agak lemah dan pada perlawanan-perlawanan yang terakhir, yang penting mereka akan bangkit dan mencipta kemenangan. Itu terus dah pastinya. Kita jumpa next game dekat BDRM, dekat Stadium Hajembat, hari Rabu ni. Siapa yang berpeluang untuk tolong-tolong, kita bagi sokongan. Untuk layak. Kalau kita menang ni, kita ada peluang lagi layak naik atas. Naik atas apa? Next. Ke peringkat seterusnya lah, susah. Okay, bye. Masuk. The sprint is...
before the full line. Malang dia come back. Mana dia? Tak ada hari ni. Kalau tidak. Second person ni. Go. Belakang sikit Aziz. Ready. Go. Go. Attack, attack. Yes, last two Aziz. Come back nanti dia. Yes. Wah. Balik. Yes, Amin. Yes, go one. Good. Okay, Cik Din. Okay, macam mana preparation untuk lawan PDRM game away? Hidup matilah sebenarnya. Tak boleh ambil mudah. Even though team, bila masuk balai Malaysia ni tak ada team super, tak ada team perdana, semua sama. Kalau kita ambil mudah lagi, kita kena. So sekarang ni tiga mata ni sangat-sangat berharga. Kalau kita fikir kita nak masuk ke second round. InsyaAllah budak-budak dah okey, mental dah pun dah okey. Video analisis pun coach dah buat. Kita tunggu hari saja. InsyaAllah. Why you always have this in your hand? Hey, turn off. So, tell us how's our preparation for PDRM game? Yeah, it's okay. Everybody is still a little bit sore from the last match. It was very wet and this makes it even more difficult on the body. But we have good record in Melaka. Two games so far this season and two very important wins. So, hopefully we can make it three. Mana saya dekat luar ni? Depan ha ni. Mana? Ni KL ni. Okey. Eh dah pakai spek pun tak nampak. Tak tahu kereta tu tak nampak kereta. Hey, hai. Macam kenal lah. Terima kasih. Pengambil saya yang jauh datang. Asam Melaka je Dok Azin. Asam Melaka je Dok Azin. Hai, malas apa? Alah aku dah lupa dah cakap Melaka tadi tiba. Nyanyi lagu Melaka sikit. Hai, tak boleh. Itu dah kena sound dah. Nyanyi lagu Melaka tengah berdiri nak pergi makan. Dok, memandangkan Dok kita punya tim doktor lah. Saya nak tanyalah soalan ni lah. Sama-sama kita minum. Okey boleh. Air kelapa ni. Macam mana sebenarnya apa Rufino dan juga Wan Zahid Haikal ni? Sebab yalah masih lagi macam saya dah cuba bagi tahu, dah terangkan dekat fans ni tapi okay. Ada yang masih belum faham kan? Sebab dia orang cakap Wan Zahid dengan Rufino dah turun dah. Training kenapa tak masuk lagi dalam team? Kenapa masih lagi cakap injet dah? Lagi ni. Hadin. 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 Okay, cerita pasal Rufino dengan Wan Zahid ni, dia punya best analogy je macam kereta lah. So, diorang racing car dah rosak, so dah overhaul. Overhaul masuk enjin semua, tukar enjin baru, dah repair piston semua. So, sekarang ni tengah running. So, kalau kereta mana-mana pun, kalau racing car ni, running je akan ambil masa. Nak make sure enjin tu tak overload, tak overheat, tak rosak lah kalau masuk race. So, sama juga macam Wan Zahid dengan Rufo. So kita dah buat operation apa yang patut. Sekarang ni tengah proses untuk make sure that they will not get into the same injury again. So the more prepared they are, the less chances of them to get injured in the future. So kita tak nak orang kata tangkap muat masuk je dalam team.
So kalau dia injet tu, it will be a loss to FAS since both of them are very good players. Sekarang ni return to play. So lepas daripada operation tu, selalu kita akan buat untuk rehab, physiotherapy, untuk strengthening. Sekarang ni is return to play program. So return to play program tu kita akan involvekan semualah daripada segi agility, strength, dia punya balance semua tu. So towards before kita make sure diorang boleh main tu, kita akan buat testing lah. InsyaAllah dengan pihak UiTM, kita akan tengok testing sama ada ada perbezaan lah antara kaki kanan dengan kiri. So untuk preventkan imbalance and make sure that diorang punya strength tu at orang kata minimum level for them to return to play. So mana memang sekarang ni kita sedang dalam fasa menyediakan mereka untuk bermain. Yes. Untuk gameplay. Yes. And untuk diorang punya recovery, untuk diorang punya ni dah settle dah lah. Settle. Sekarang ni nak make sure kan diorang badan diorang ready untuk handle the stress masa bermain tu. Yang player-player ni training mungkin ada training taktikal, training apa so different lah. So dia orang tak training sekali dengan team lain. Lepas tu janganlah compare kata kenapa player tu injured sekejap je dah baik, player ni lama pula, sebab badan kita memang Tuhan dah ciptakan berbeza-beza. So our physical adaptation to stress and also injuries are different as well. So jangan expect kita boleh kasih time frame, tapi janganlah kita compare, sebab kan benda tu tak bagus untuk player, nanti dia orang yang rasa tertekan. Sebab bukannya diorang tak nak main, tapi kita nak siapkan diorang untuk bermain. Kalau tak nanti susah. Ya, dengar tu. Nak view satu banyak. Weh, jangan dengar record ni. Ya, kapek walaupun dia tak ikut team travel hari ni demi untuk kata apa? Recovery pack tak? Nak main punya pasal sanggup main jumpa Dr. Wazir kat Melaka untuk dapatkan rawatan. Epo boleh cakap tak mau main pack lah. Ush, jangan cakap. Slow-slow dok. Sat. Ah! Kontrak baru. Tapi tak tahu apa lagi. Jalan lambat sampai. Michael is back. Oi. Ya, tinggal back dok. Mangosteen. Mango steam. 10. Yeah, same color. Throw 2. Okay. Hey, mango steam. No. Very good. Hey, go. Eat. Mango steam. It's good. Sweet. Why you didn't try this color? Why you try this color? Because this color for young boy. No money. Top up also don't have. Alah, sibuk lah. Sabarlah. Hey, Jaya, have you tried this? Mangosteen. Hey, try one, it's sweet. 2 hours before game, it's not the right time to try new things.
sweet, try. Mango sting. Ah, sudah. You already know, right? Sudah makan. Ah. Yeah. 2 hours before them is not the right time to try new things. Thank you very much. I love you too. Buat air senyap-senyap makan seorang-seorang. Tengok, buah hitam. Tapi dalam you tengok di meja isi berapa manis. Saya tanya. Cakap, ya. Kau nak cakap macam kau je? Dalam hitam, luar hitam. Dalam putih. Jauh. Putih. Luar hitam tapi dalam putih. Jernih. Murni. Boleh cahaya ke ni? Apa tu? Weh, vamos. Stack lah. Fik sangur. What happened? Blood from nose. Yeah. What's that? I cannot tell Sigma, you what happened, but I know why. Why? I cannot tell you. Come on, boca. Maybe some children see this problem. No. You talk too much. What? Another one. That song. You problem. Nah, tengok kat sini ada berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ha, 12 orang ni je fans Selangor hari ni. Oh, tak sampai lagi yang lain. Ada lagi. Ingat ni je. Kampung kat 5 tu pun nanti. Macam mana rasanya malam ni game? Hari tu kita seri. Kena menang. Oh, lagi satu ni lah. Tapi rekod kita 2019 kat sini cantik. Memang. Kena pula time satu kat Malaysia ni, tak tahu. Macam luck away tu, macam ada luck pula. Kan? Ha. Luck kita kat away sebenarnya. Ha. Kita first win Liga pun kat away kan, dekat Kuala Lumpur. Malam ni tiga mata. Malam ni tiga mata. Tiga mata.
3-2. Selama 2. Jadi 2 tu. Come on, team!